Apa? Sakit. Apa? Sakit. Dek, apa dia? Dek, apa? Sakit lah. Dek, dah aku dia. Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. I'm your girl Queen Tia. Okay guys, so sekarang ni kita orang dekat Thailand lagi, tapi kita orang nak pergi dekat Songkhla pula. Ya, benar. Semalam kita orang dekat Hanyai, ni kita orang nak singgah Songkhla. So sekarang ni kita orang dekat Stesen Minyak sebab masing-masing nak pergi membeli dulu ke, nak pergi buang air dulu ke kan. Kita semua berpecah. Semua berpecah lah. So dekat sini Tia ambil kesempatan untuk culik dia. Culik adik Nisa ni, adik Long. Sebab korang ingat tak sebelum ni kan, Long dia pernah bersubahat dengan ni, budak ni. Dia pernah bersubahat dengan ni untuk kenakan Tia. So Tia pun dekat sini Tia nak balas balik lah. Kalau kau nak tahu Tia buat apa, korang tengok je video ni, okey? Adik Nisa pula. Nisa ni best kat mana-mana lah senang. Kira dua-dua sayang. Nisa hanya membantu sahaja. So Tia pun tarik dia kan. Kita buat ni. Okay, kita kenakan Long. Kalau kau nak tahu Tia buat apa, Tia nak kenakan Umi dengan Long tau sebenarnya. Masa tu Tia bersubahat dengan dia. So kalau kau nak tahu, korang tunggu. Okay, tengok. Okay. So kita bercuti dulu, honeymoon seronok-seronok dulu. Nanti kita tengok je. Okay, let's go. Okay guys, kita then makan-makan makanan dekat Thailand. Dekat Songkhla pula. Makan lagi. Saya makan dia apa sini? Kita review. So ni kita beli. Ada kacang lah yang. Okay guys, so sekarang ni kita duduk tepi pantai, tengah rasa angin sepoi-sepoi, bahasa. Dan kita nak review benda apa lagi, makanan apa Baby, saya rasa tekuk saya macam tak sedap sebab biasa kita makan macam-macam malam tu. Air lah tu. Ya. Saya ni benar-benar kuat sikit. Betul. Rasa perih kak. Umi bawa ni pula. So lalan tu kita try lah Sok dia ada tu. Ya, walaupun walaupun dia sejuk. Dia sejuk tapi dia sedap. Cuma sedikit berminyak. Jom. Air. Air. Ada air ya? Air. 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 Saya tekuk ni. Tekuk pelik. Soalnya. Alah sikit. Ya ke? Nah. Guys, macam korang baca kat thumbnail, Tia nak muntah darah kan. So Tia saja-sajalah caca macam batuk, sakit tekak, parit tekak. Sebenarnya tak pun. Kau nak tengok satu benda tak? Kejap Ni kat beg Tia ni, kejap korang. Tia dah beli masa dekat KL lagi, kat Cyber lagi kita beli. Tada. Ni lah darah fake tau, darah tipu. So Tia nak gunakan ni, Tia nak letak dekat selit dalam mulut Tia. Lepas tu Tia nak gigit, nanti dia keluar darah macam tu lah kan. Harap-harap menjadi lah ni. Tia pergi jauh sikit daripada diorang semua sibuk masing-masing, sibuk bergambar. Long pun dengan konten dia. So Tia lari kejap untuk tunjuk ni kat korang. Kejap lagi kita start. Okay, korang tengok je lah tau. So sebelum kejap lagi kantoi, Tia nak cepat-cepat buat back to normal and buat sakit-sakit tekak macam tu lah. Korang tengok je tau. Okay, let's go. Okay guys, so kita orang nak cari makanan seterusnya. Tapi
Wah, sakit tekuk. Tapi kita nak naik kuda dulu. Nak carilah orangnya. Tekuk. Nak naik kuda tapi tu beda. Batuk. Jangan binin dia lagi buat lama. Saya sakit tekuk. Okey. Dan kalau orang sakit tekuk, nak naik kuda kan kuda tu ada bulu yang lagi batuk tadi. Ke sebab panas sangat Panas habis Takut, juga kau takut. dengan batuk. Tekuk-tekuk ni macam tu. Ni saya kurang. Dia macam seperih. Kering. Kering. Banyak minum. Kurang air ni yang. Sila korang. Saya nak pergi toilet lah. Saya nak pergi toilet dulu banyak. Okey lah. Pergi toilet dah. Ha. Okey. Nak minum tak? Ya tak ya. Guys, Tia saja je sebenarnya tak sebagi long ikut. Sebenarnya Tia nak suruh Nisan ikut Tia. And kita orang tak pergi tandas pun. Kita orang pergi dekat area-area dekat dengan toilet. Kita orang menyorok dekat belakang pokok. So, Tia nak buat macam ni. Ni kan. Ni, Tia nak buat macam sampai-sampai kat diorang dah berdarah-darah. So cuba kita try. Tapi jadi ke benda ni? Tak tahu tu kita try buka Tia takut dia macam tak keluar darah sangat. So, Tia nak buat macam dah sampai-sampai berdarah. Gitulah. Pergi-pergi kat diorang dah darah-darah kan. So, jom kita buat. Macam nak benda-benda ni. Tak tahu kejap korang. Kita harap-harap menjadilah ya. Sebab tadi Tia dah buat patuk-patuk kan. Jadi tak Tia buat? Macam mana? Darah kat tangan ke? Kecil ke? Buka kat sel dia. Kat sel dulu. Apa ni? Apa ni? Kena pada mulut kan? Kenapa tak jadi ni? Macam mana ni? Dia keluar warna pink. Dia macam serbuk. Nak kita ambil air dulu, bubuh dulu kat sini. Kita try letak air. Letak air. Sebab tengok air korang. Dia macam ni tau. Mungkin kena letak air kot. Sekejap Tia letak tangan Tia. Ambil air kat bawah. Sekejap kita try. Try letak. Okey. Tu banyak. Jadi. Bagi dia ambil lah. Nak tak kami mulut tak? Kena buka satu lagi ni. Fine. Dia nampak mango. Cuy. Okey. Okey. Tapi patut bagilah tepi sikit. Tepi-tepi. Biar nampak macam atas. Ya Allah. Apa yang saya seram buat ni guys? Nampak dia keluar macam tu pink-pink. Tapi tak apa. Kita letak air. Okey. Bagi banyak sikit kan. Kita letak lagi air. Sikit je kot rasanya kan. Tu banyak. Okay guys, nampak tu guys. Dia jadi macam gitu. Kita blend dulu yang putih-putih, yang sebut-sebut ni. Tak nampak sangat kan. Lepas tu kita letak. Okay. So, jom kita pergi kat diorang. Sambil tu Tia kena nyorok sikit, takut orang awam pula risau. Okay, jom. Okay guys, so sekarang ni Long dengan Umi kat belakang tu. Tia nak datang-datang kat diorang dengan macam ni. Okay? So, jom. Lari, jom. Apa dia? Apa? Sakit. Apa? Apa? Dek, Apa dia? Apa? Sakit lah. Dah aku dia. Sini. Duduk. Apa? Ada sudah di prank. Allah lah kita ni kok. Allah. Okey, mantap. Tahu? Allah lah Tia. Ni cepat negara orang Tia. Ya. Kita sendiri kok. Tunggu bani. Kita- Umi ni duk mikir apa hospital Songklat tu. Tak ada apa pula. Sebab tu lah Tia tak boleh buat lama-lama tadi guys. Sebab risau dia orang ni. Umi nak ajak ke Songklat. Umi dah mikir kita, duduk mikir duduk tunggu kau orang kita tak ada. Kalau kita ni nak kemari jadi pak orang kan jadi panik sungguh. Aduh, boleh ingat pasport gapo ada belakang. Alah, Ni saya pakai gapo ni? boleh lah. Pakai gapo Tia? Ya, Allah masa mana you cari tu? Tahu. Bisa make up lah. Masa mana you cari? Shoo. Dah puas ke hati korang kenakan dia orang ni? Oh patutlah tak. Patut tak we bagi teman kita ni Mana boleh nanti tahulah. Ni plan saya dengan Nisa. Yes, 2 kali dah ni kena. So
mulus sekali, kias sekali. Tunggu pernah Umi pula lah. Ya. Lepas tu Jadi tak? lepas tu tak ada yang hidup meh. Umi ada takut. Masa tengok gitu betul tak? Aku ni nak suka pun sama banyak. Mu gitu lah. Aku nak ajak dia naik kuda. Lepas tu aku dia tengok dia main batuk. Sampai aku ya tak apalah tak payah naik kuda. Takutnya masuk bulu di hidung pula. Okey guys. So, jadi tak? Jadi alhamdulillah. So Tia tak boleh buat lama-lama sebab takut dia orang ni risau sakit janji. Tu pun ramai dia tengok tadi ke. Tapi tadi Umi ada darah tinggi. Tanya Umi. Tu pun ramai dia orang tengok Ni kita tadi. duduk di negara orang ni. Kita duduk negara kita sendiri. Susah hati. Sedih lah namanya terkena betul-betul. Kita percaya, okey? Umi ni panik gila rasanya. Umi tak kejut. Jadi kekal dan sebab dia dah tinggi ya. Okey. So, Dia bertubuh nak. Okey. so kita punya friend dah percaya korang. It's just for fun and dia punya balas dendam yang teramat sangat dekat Umi dengan ni ni dah selesai, okey. Lepas ni Tia kena berhati-hati takut dia orang pula balas balik. Malah. Sampai sini saja. Sorry lah. Sorry tau. Alah. Vi, sorry. Sorry. Baru. Untuk lama-lama. Saya tadi hampir-hampir nak akak dia nak pergi hospital masuk kelas. Dekat sini. Nak bawa pergi hospital. Masa mau pernah 10 minit. Aku pening pesan. Dia pening Dargo. Rasain lah. Kita ni kan duduk tempat orang, negara orang. Yelah. Okey, Kalau negara kita di tak So, tak apa. Ni untuk just content je. So, korang sampai sini saja content kita. Sorry deh. Korang pun ni untuk content je. Sampai sini saja content kita. Sebab Tia pun tak buat lama-lama tadi. Sebab Tia tak tanya gelak juga. Mai nanti buat. So, sampai sini saja content kita. Kita jumpa next content pula, okay? Bye. Assalamualaikum.